Tanya itu apa? Empat orang jawab pergi besar dia Allah. Lalu kami itu apa? Allah. Itu apa? Allah. Mari kereta besar saya. Itu apa? Allah. Padahal estimal itu. jadi tiba-tiba Allah Semua yang Allah Ah Inilah yang berlaku kepada halas Halas sudah tidak melihat, melihat kepada makhluk Tapi melihat kepada khalik Melihat kepada khalik Jadi nak beritahu Bagaimana kamu nak berjalan? Berjalan yang pertama daripada melihat makhluk kepada melihat Allah. Kalau dalam sikit daripada alam mulki kepada alam malakut. Ini kita tak akan terang. Kecuali kita habis khatam yang pertama. Pusingan yang kedua kita terang ikut dalam sikit. Ah, ha, yang ketiga daripada melihat sebab kepada melihat musabab. Yang keempat aa, Daripada lalai kepada Ingat kepada Allah Ta'ala Yang kelima Daripada alam yang kotor Kepada alam yang bersih Kepada Allah Yang keenam Daripada jahil Kepada makrifat Kepada Allah Ta'ala Yang ketujuh Daripada ainu yakin Kepada ilmu yakin Dari Yang kelapan Daripada ilmu yakin Kepada hakul yakin Ah, Dan yang kesembilan Daripada makam muraqabah Kepada makam musyahadah Ah uh, uh, musyahadah kepada muraqabah. Daripada musyahadah kepada muraqabah. Uh, ini nak beritahu kena ada pergerakan. Ah uh, antak buda ka annaka tarahu. Kamu melakukan ibadah seolah-olah kamu melihat Allah. Itu musyahadah. Ah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kamu tidak melihat Allah, uh, Allah Taala melihat kepada kamu. Ah ha, Allah Taala melihat kamu. Kamu kena merasa bahawa kamu diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, inilah dia. Ah ha, mesti kena ada hijrah kepada Allah Taala. Lalu kita tengok kisah sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita ambil sirah. Sirah mengenai Nabi ketika berdakwah di kota Mekah bila Nabi berdakwah di kota Mekah, dakwah Nabi ini dihalang oleh orang-orang musyrik di Mekah. Ah wa qala alladheena kafaru la tasma'u li hadzal qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kata orang-orang kafir, jangan kamu mendengar bacaan-bacaan al-Quran yang dibacik oleh Muhammad dan juga para-para sahabat Nabi. Ah walghaw fihi. Hendaklah kamu buat kacau kepada mereka. Kalau bahasa modem buat provokasi pada mereka. Ah ha, wal ghaufihi maknanya kamu ni buat Buatkan buat gangguan kepada mereka. La'allakum ta'ulibun supaya kamu dapat mengalahkan mereka. Jadi dakwah-dakwah Nabi masa Nabi duduk di kota Mekah ini tidak dapat sambutan oleh penduduk kota Mekah kecuali beberapa orang saja. Orang yang yang pertama beriman Siti Khadijah, kemudian Mai Saidina Abu Bakar, kemudian Saidina Ali, kemudian Zaid bin Harithah kemudian beberapa sahabat Nabi seorang suami seorang dan ada yang masuk Islam dalam keadaan diazab, diseksa, diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang berlaku kepada para-para sahabat Nabi. Lalu Nabi cuba berdakwah di kota Mekah. Kerana Nabi sayang kota Mekah. Kota Mekah adalah kelahiran Nabi. Ah, ha, Nabi cuba berdakwah tetapi dakwah Nabi dihalang, Nabi dipitnah, Nabi dicela, Nabi dicaci dan sebagainya. Allah Taala menguji Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi adalah benar-benar orang yang benar-benar bersifat ulul azmi sabar di atas ujian Allah Taala. Bagi orang yang macam Nabi ini tarak mereka dah ha, dekat dengan Allah, ujian itu dirasakan nikmat. Lalu dalam keadaan diuji oleh Allah berdakwah. Bila berdakwah, Allah Taala tak beri lagi kemenangan. Lalu Allah Ta'ala mengatakan kepada Nabi dan para sahabat Nabi supaya berhijrah. Itu pun sebelum berlaku peristiwa hijrah. Nabi telah menghantar sahabat Nabi ke Hafsah, pekak yang pertama. Dan pekak yang kedua hantar lebih ramai sikit ke Hafsah. Maka apabila sampai ke Ethiopia, duduk beberapa lama, sahabat Nabi pun balik. Dan mencadangkan Nabi berhijrah ke Hafsah. Tapi Nabi tidak mahu berhijrah ke Hafsah. Menunggu perintah Allah. Lalu Allah Ta'ala menyuruh Nabi pergi berhijrah ke ke Madinah. Lalu sahabat-sahabat Nabi pun berhijrah ke Madinah. Lalu ada sahabat Nabi yang tidak mahu berhijrah. Satu golongan yang tidak mahu berhijrah. Ada satu golongan berhijrah. Tetapi bukan kerana Allah dan Rasul. Innama a'malu bin wa innama likullim ra'imana wa faman kana hijratuhu ilallahi wa rasuli fa hijratuhu ilallahi wa rasuli fa man kana hijratuhu li dunia yusibuha abim ra'atih yan kihwa fa hijratuhu ila maha jara Jadi ada yang orang berhijrah. Setiap amalan itu berdasarkan kepada niat dan Allah Ta'ala kira apa yang ia niatkan siapa yang berhijrah untuk Allah dan juga untuk Rasul Allah Ta'ala beri pahala Allah dan Rasul siapa yang berhijrah untuk dunia ataupun untuk perempuan supaya dia dapat kahwin dengan wanita dengan seorang perempuan dia akan dapat apa yang dia niat jadi berlaku peristiwa hijrah bila berlaku peristiwa hijrah katanya ulama tasawuf hijrah itu adalah perjalanan perjalanan jihad Nabi maknanya bila Nabi hijrah sudah tidak ada lagi rehat sudah tidak ada lagi had dan tidak ada lagi hijrah yang Nabi kena kena bertahan tetapi hijrah yang Nabi terpaksa berjihad berperang. Maka bila Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah lalu di kota Madinah berlaku peperangan demi peperangan, berlaku perang Badar, berlaku perang Uhud, berlaku perang Khandaq, berlaku macam-macam lagi peperangan sama ada disertai oleh Nabi ataupun tidak disertai oleh Nabi. Maka berlaku peperangan sehingga dengan berlakunya pembukaan kota Mekah. Begitulah gambaran dalam sirah mengatakan kota Mekah yang begitu keras, yang begitu banyak patung-patung berhala di kota Kaabah, yang ketika itu banyak patung-patung berhala, orang-orang musyriki Mekah yang bersifat keras, yang begitu tidak mahu menerima dakwah Nabi, Nabi terpaksa berhijrah. Bila Nabi berhijrah, akhir kali Allah Ta'ala memberi kemenangan. Kemenangan membuka kota Mekah, ah ha, membuka kota Mekah dan membina kota Madinah. Maka demikianlah Orang yang nak berjalan kepada Allah Ta'ala hendaklah perlu hijrah. Kalaulah zaman Nabi ha, berhijrah kamu ini. Kalau kamu duduk di situ, maka kamu ini duduk di situ, kamu tidak berhijrah. Maka tidak akan dapat kejayaan. Tidak akan sampai kepada Allah Ta'ala. Tidak berhijrah hati hati sudah tidak berhijrah yang hijrahnya zahih saja ah ha, akad takbir dulu tak sembahyang sekarang semayang dulu pergi dengar majlis ilmu sekarang ni pergi ha, dulu tak pernah tak pergi sekarang ni pergi ah ha, pergi ah ha, tetapi tidak berhijrah dari segi hati maka untuk mendapat kejayaan untuk membuka kota Mekah maka kamu kena berhijrah Kena buat hijau supaya berlaku pembukaan kata muka Apa pembukaan kata muka? Ia yani pembukaan mata hati kita Bila pembukaan mata hati kita sudah terbuka Dengan arti kata orang yang terbuka mata hati Maka ikatan-ikatan yang tertambak di hatinya Tengok atas orang Ada orang Ada orang dia tertambak dengan harta banyak Itu Ada orang tertambak dengan pangkat ada orang tertambak dengan pengaruh, ada orang tertambak dengan kebendaan, ada orang tertambak dengan anak isteri. Ikut apa yang ada di dalam hatinya tidaklah dia rungkai satu demi satu dia rungkai. Ha, ah terungkai di dalam hatinya lalu lah apabila sudah terikat barulah boleh bergerak boleh berlari dan sebagainya. Ah ha, maka demikianlah macam mana kita nak berjalan kena ikat. Jangan duduk di dalam penjara kau ni, jangan duduk di dalam penjara syahwat. Jangan duduk dalam penjara syahwat. Duduk dalam penjara syahwat kita tidak bebas. Ah ha, kita tidak dapat bergerak. Kita tidak akan dapat berjalan kepada baik dia kata di sini Aha. maka sesungguhnya tiadalah dapat berjalan kepada alam tabiatnya kepada hadrat hak Allah taala daripada alam tabiat tabiatnya kepada hak Allah subhanahu wa taala jadi kita begini ha sang kehidupan kita ni tabiat kita ni suka kepada cenderung kepada hawa nafsu nah kita ni cenderung kepada hawa nafsu betul aha memang lebih kepada cenderung kepada hawa nafsu. Aha, jadi daripada cenderung kepada hawa nafsu kepada cenderung kepada beribadat kepada Allah Taala. Kita rungkai yang tu dulu. Aha maknanya daripada duduk alam tabiat kita kepada hadrat hak. Hak ni Allah, hadrat Allah. Datang kepada Allah Taala. Jadi bila aha, macam mana? Kira kita nak sampai kepada Allah Taala apabila kita masih lagi terikat dengan hawa nafsu kita hanya kadang-kadang... Ah, ah, kita melihat benar ada para-para sahabat Nabi... Yang mereka itu... Hidup dalam keadaan kekayaan. Mereka kaya. Kaya raya. Abdul Rahman Ibn A'ud kaya raya. Anas bin Malik ni... Salah sahabat Nabi yang umur panjang dia... Hidup dalam keadaan kaya raya. Ada kebun. Ah, mereka dah ada kebun. Dan ramai sahabat-sahabat Nabi yang kaya raya. Ah, maka... Walaupun mereka kaya raya Walaupun mereka kaya raya Hati mereka tidak tertambak dengan kebendaan dunia ni Aha, Kita boleh hidup kaya raya Haa saya boleh nak pakai BMW 3 buah contohnya Aha. Andai kata kalau ada ha, Kalau ada 3 buah Tapi bukan masalah pada kereta Kereta tidak ada masalah Yang masalah pada hati Hati ha. Kalaulah kita ini hati kita duduk di situ Di situ Bermakna kita tidak akan dapat berjalan dengan Allah Inilah yang menambat kita beribadat pada Allah Walaupun dengan kritik itu kita buat berdakwah 525 ciamoh di kolpo ha? BMW 525 323 ciamoh dekat kemaman Bagaimana okay, kemaman BMW 323. Aha, kita nak pergi jamah Kuala Lumpur ni kena kena pakai BMW 525 sebab perjalanan. Hari okay, nak jamah ke ana? Hari okay, nak jamah kawasan terus katgano ni ani oh, kita pakai 125 dah tapi BMW belaka. Ha, Orang tanya babu ustaz banyak nak kereta kan? BMW. Ad-da'i ila Allah Berda'wah pada jalan Allah ha, Jangan tengok tu Tengok ibadat yang kita buat tu Jangan tengok kereta tu Tengok tu Saya guna kereta ni untuk buat ibadat pada Allah Ta'ala Macam mana perjalanan saya kita boleh mengatakan demikian Tapi masalahnya Itu zahir kita Adakah hati kita tertampak dengan perkara itu Ataupun tidak Benar ada sahabat Nabi Yang memakai kenderaan Yang besar, yang hebat Kuda yang baik, bagus ah, hidup, ah, Yang yang cukup baik Tetapi hati mereka kita kepada harta benda duniawi duniawi yang mereka guna itu mereka yang memandu itu menggunakan kenderaan itu ah tetapi tidak tertambat hatinya ada sahabat nabi yang mempunyai kebun yang begitu hebat apabila dia sembahyang saja tali dia dilalaikan apabila dia duduk di dalam kebun tadi Apabila dia sembahyang saja, tadi dia dilalaikan apabila dia duduk di dalam kebun tadi. Ah, seorang sahabat Nabi kalau tak silap saya Abdullah Ibnu Umar, ada dalam kitab Musali pun ada kata, ketika dia sembahyang datang burung melintas di hadapan matanya, lalu dia pun melihat burung hingga daripada satu dahan kepada satu dahan, satu dahan kepada satu dahan, hinggalah burung tadi pun hilang daripada pandangannya. Baru dia stop oh dia di dalam sembahyang. Dia tak marah ke burung. Tapi burung hingga dalam kebun dia. Ha, lalu dia pergi jumpa Nabi, dia infakkan harta dia pada jalan Allah Taala kerana kebun inilah yang mengganggu dia ibadat pada Allah. Sebab tu dia kalau pakai kereta mewah mengganggu infak bisa bila lah. Jumpa saya wei saya. Gurah aja okey baik. Jadi nak beritahu hati, hati yang paling jaga. Hati yang tertambat jangan melihat kepada zahir. Zahir kita tidak heran orang tu semayang 20 rakaat sehari ke 300 rakaat sehari dia tidak heran Tapi yang dibahas oleh Ibn Atta'ilah adalah tambatan hati tadi ah ha, Dengan syahwat tadi ah ha, Maka sesungguhnya Kalau berjalan di atas alam tabiatnya Macam mana nak hadirat pada Allah